Hai murid-murid, dalam video ini kita akan lihat tajuk Wang iaitu mengenai harga kos, harga jual, untung dan rugi. Video ini akan ada dua bahagian. Bahagian pertama cikgu akan terangkan secara ringkas apa itu harga kos, harga jual, untung dan rugi. Bahagian yang kedua cikgu akan tunjukkan soalan-soalan penyelesaian masalah. Jadi untuk pemahaman yang lebih mendalam, murid-murid tolong tengok video ini sampai habis. Jadi sebelum itu, sekiranya murid-murid ingin lihat video-video yang seterusnya, jangan lupa klik subscribe dan bell button. Baik murid-murid, sekarang kita lihat apa itu harga kos, harga jual, untung dan rugi. Okey, harga kos adalah harga pembuatan sesuatu barang ataupun harga barang itu sebelum dijual. Okey, katakan cikgu ada kilang pembaris. Okey, cikgu hasilkan pembaris ini dengan harga seringgit. Okey, itu adalah harga kos ataupun harga pembuatan pembaris ini sebelum dijual. Okey, harga pembuatan pembaris ini sebelum dijual. Harga sebelum dijual adalah RM1. Okey. Harga jual, harga untuk orang yang beli. Okey, katakan kamu datang beli dengan cikgu dengan harga RM2. Okey, cikgu hasilkan dengan harga RM1, cikgu jual kepada kamu dengan harga RM2. Okey, itu adalah harga jual. RM2 itu adalah harga jual. Harga kos takkan sama dengan harga jual. Okey, seterusnya untung. Lebihan wang yang diperolehi daripada jualan ataupun harga jual melebihi harga kos. Okey, cikgu hasilkan pembaris ini dengan harga RM1. Cikgu jual kepada kamu dengan harga RM2. Cikgu untung RM1. Okey, itu adalah untung. Okey, harga jual melebihi harga kos. Cikgu jual dengan harga RM2, cikgu, cikgu dapat untung RM1. Okey, seterusnya, rugi. Okey, cikgu hasilkan pembaris ini dengan harga RM1. Okey, katakan cikgu jual kepada kamu dengan harga rm sen. Cikgu rugi rm sen. Harga kos lebih tinggi daripada harga jual. Okey, cikgu jual kepada kamu dengan lebih murah. Bermaksud cikgu akan rugi RM0.50. Okey, itu yang kita panggil rugi. Baik murid-murid, sekarang kita lihat cara mengira harga kos, harga jual, untung, rugi dan peratus keuntungan. Sebelum kita mendalami tajuk ini, murid-murid mesti kena tahu perkara asas ni. Kalau dah tahu perkara asas ni, senang untuk kita selesaikan soalan-soalan yang berkaitan dengan tajuk ini. Untuk mencari untung, kamu kena ambil harga jual Tolak dengan harga kos. Okey, harga jual adalah harga selepas barang itu uh, dihasilkan, lepas itu masa kita nak jual itu adalah harga jual. Okey, tolak dengan harga kos. Harga kos adalah harga asal barang itu. Okey, seterusnya, rugi. Okey, untuk mencari rugi, ambil harga kos. Tolak dengan harga jual. Okey, seterusnya untuk mencari harga jual, harga kos tambah dengan untung. Seterusnya untuk mencari harga kos, kamu kena ambil harga jual tolak dengan untung yang seterusnya peratus untung. Kalau ada perkataan peratus ya, kamu mesti teringat nombor seratus peratus. Okey, seterusnya untung. Okey, ambil untung ni. Okey, tulis untung. Okey, untuk mencari peratus untung, kamu kena ambil untung per dengan harga kos, iaitu harga asal. Harga kos darab dengan 100 peratus. Jadi ini adalah perkara asas yang murid-murid kena tahu sebelum kita mendalami topik ini. Baik murid-murid, sekarang kita lihat beberapa soalan-soalan ringkas dulu sebelum kita pergi kepada soalan-soalan penyelesaian masalah. Kalau murid-murid dah faham soalan-soalan ringkas ini, senang untuk kita selesaikan soalan-soalan penyelesaian masalah. Jadi yang pertama, kita kena kira untung. Okay, untuk kira untung, kita tengok balik nota tadi. Okey, untuk uh, kira untung, kita kena ambil harga jual tolak dengan harga kos. Harga jual adalah harga yang kita bagi kepada pembeli. Kita okay. tolak dengan harga kos, harga pembuatan barang ataupun harga asal uh, barang itu. Jadi, untuk cari untung ini, harga jual ini tolak dengan harga kos, iaitu RM8000 tolak dengan RM7000 untuk mendapatkan untung. Jadi, ambil RM8,000 ini tolak dengan RM7,000. Okey. RM8,000 tolak RM7,000 dapat RM1,000. Jadi, RM1,000 ini adalah untung. Jadi ini adalah cara untuk mengira untung. Seterusnya, kira rugi. Okay, untuk kira rugi, harga kos tolak dengan harga jual. Okay, harga kos ini tolak dengan harga jual. Iaitu RM5,000 tolak RM3,000. Jadi, RM5,000 ini tolak dengan 3000 ringgit dapat okey 2000 ringgit jadi 2000 ringgit ini adalah rugi okey seterusnya harga jual okey untuk mencari harga jual harga kos tambah dengan untung harga kos tambah dengan untung. RM3,000 tambah dengan RM4,000. Jadi, kamu ambil RM3,000 ini tambah dengan RM4,000. Okey, dapat RM7,000. Jadi jawapannya adalah RM7,000. Harga jual adalah RM7,000. Baik, sekarang kita lihat yang nombor empat ini. Kira harga kos. Okey, untuk kira harga kos. Ambil harga jual tolak dengan untung. Harga jual tolak dengan untung. RM5,000. Tolak dengan RM1,000. Jadi lima ribu ringgit tolak seribu ringgit. Jadi harga kos ataupun harga asal adalah empat ribu ringgit. Yang terakhir kira peratus keuntungan. Untuk kira peratus keuntungan kita kena tahu untung dulu. Jadi untuk mencari untung harga jual tolak dengan harga kos harga jual tolak dengan harga kos RM15000 tolak dengan RM10000 Jadi kena buat bentuk lazim 15000 tolak sepuluh ribu. Sini sifar, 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 lima sifar. Jadi untungnya adalah lima ribu ringgit. Tapi soalan suruh cari kira peratus keuntungan. Jadi kita kena gunakan yang ini. Untuk kira peratus untung, untung per harga kos darab dengan seratus peratus. Jadi ambil untung ini RM5,000 per dengan harga kos RM10,000. Darab dengan 100 peratus. Jadi, yang ni per dengan 1. Boleh potong sifar. 1, 2, 1, 2. Okey, sini boleh potong 1, 2, 1, 2. Jadi, 50 kali 1 dapat 50 peratus. Jadi peratus keuntungan untuk soalan ni adalah 50 peratus. Ingat, untuk cari peratus keuntungan, kita kena cari untung dulu baru darab dengan 100 peratus. Okay, kamu mesti kena darab dengan 100 peratus iaitu untung per dengan harga kos. Untung per dengan harga kos darab dengan 100 peratus baru kamu akan dapat peratus keuntungan. Baik murid-murid, sekarang kita lihat soalan-soalan penyelesaian masalah. Murid-murid kena ingat, kalau murid-murid dah faham soalan penyelesaian masalah itu, terus boleh tulis penyelesaiannya. Kalau murid-murid tak faham soalan itu, murid-murid kena gunakan beberapa langkah-langkah penyelesaian masalah. Okey, yang pertama adalah membaca dan memahami soalan. Okey, dalam membaca dan memahami soalan ini, murid-murid kena tulis apa yang diberi dalam soalan itu. Yang seterusnya, perlu dicari ataupun ditanya. Okey, apa yang soalan itu suruh cari ataupun apa yang soalan itu tanya. Okey. Seterusnya, yang kedua, merancang strategi. Kamu kena tulis operasi apa yang terlibat untuk menyelesaikan soalan itu. Seterusnya, ayat matematik. Ayat matematik untuk operasi tersebut. Yang ketiga adalah melaksanakan strategi. Okey, dalam melaksanakan strategi, murid-murid kena tulis penyelesaian untuk ayat matematik itu. Okey, langkah-langkah penyelesaian masalah ini ada empat langkah. Cikgu tulis satu, dua, tiga saja. Okey, yang keempat adalah menyemak semula. Untuk menyemak semula, murid-murid boleh gunakan kalkulator untuk semak semula jawapan kamu. Jadi, cikgu tunjuk tiga langkah saja. Satu, dua, tiga. Okey, tiga langkah ini pun sudah cukup untuk selesaikan soalan-soalan penyelesaian masalah macam ini. Baik murid-murid, sekarang kita baca soalan ini. Ingat murid-murid, semasa kita baca soalan-soalan penyelesaian masalah macam ini, murid-murid kena gariskan perkataan yang penting ataupun kata kunci yang penting. Okey. Rajah di sebelah menunjukkan harga jual sebuah kipas angin. Jadi perkataan yang penting adalah harga jual. Jadi kamu kena gariskan macam ini. Seterusnya, untung daripada jualan itu ialah 31 ringgit. Jadi, untung sebanyak 31 ringgit. Seterusnya, hitung harga kos sebuah kipas angin itu. Jadi, perkataan yang penting adalah, kata kunci yang penting adalah, hitung harga kos. Sekarang kita baca langkah yang pertama. Membaca dan memahami soalan. Okey, kamu kena tulis apa yang diberi dalam soalan. Yang pertama adalah, harga jual harga jual sebanyak RM69 yang pertama adalah harga jual sebanyak RM69 yang kedua adalah untung sebanyak RM31 Okay. Hitung harga kos sebuah kipas angin itu. Hitung ataupun cari. Okey, jadi yang ini kita kena tulis dekat sini. Perlu dicari ataupun apa yang ditanya dalam soalan itu. Okey, jadi soalan ini tanya hitung harga kos. Soalan itu suruh cari harga kos. Jadi kita kena cari harga kos. Okey, sekarang kita pergi kepada langkah yang kedua merancang strategi. Jadi okay, dalam merancang strategi, kita kena tulis dulu operasi apa yang kita kena guna. Jadi untuk mencari harga kos, kita rujuk balik nota tadi. Harga kos ke okay, harga jual tolak dengan untung. Untuk mencari harga kos, kita kena ambil harga jual tolak dengan untung. Jadi harga jual ini tolak dengan untung yang ini. Operasi yang terlibat adalah operasi tolak. Okey, ayat matematiknya adalah harga kos sama dengan harga jual tolak dengan untung. Jadi, harga jual ni tolak dengan untung ini. Tulis RM69 tolak RM31 sama dengan. Jadi, ini adalah ayat matematik tolak yang penuh. Seterusnya, melaksanakan strategi. Kita kena buat penyelesaian untuk Ayat matematik ini. RM69. Tolak dengan RM31. Okey, 9 tolak 1, 8. 6 tolak 3, 3. Jadi, jawapannya adalah RM38. Jadi, harga kos adalah... RM38. Ingat murid-murid, untuk mencari harga kos, harga jual kena tolak dengan untung. Baik murid-murid, sekarang kita lihat soalan yang kedua. Ingat murid-murid, kalau murid-murid dah faham soalan itu, tak perlu pun buat langkah-langkah yang panjang macam ini. Okay? Kalau murid-murid faham soalan itu, tak perlu pun buat langkah-langkah yang panjang macam ini, terus boleh buat penyelesaian. Kalau tak faham, masih ragu-ragu ataupun keliru, Baru buat langkah-langkah penyelesaian masalah macam ini. Okey. Sekarang kita baca soalan ni. Semasa baca soalan itu, kamu kena gariskan kata kunci yang penting ataupun ayat yang penting ataupun perkataan yang penting. Gambar menunjukkan harga jual dua jenis makanan laut. Harga jual dua jenis makanan laut. Iaitu ikan bawal dan udang. Harga jual ikan bawal adalah RM25 Harga jual udang ialah RM18. Harga kos gariskan. Harga kos ikan bawal ialah RM20 sekilogram. Seterusnya, harga kos udang ialah RM15 sekilogram. Kira peratus keuntungan. Kamu kena kira peratus keuntungan bagi jualan sekilogram setiap makanan laut itu. Jadi sini ada dua makanan laut, satu dan dua. Okay, sekarang, membaca dan memahami soalan. Apa yang diberi dalam soalan itu? Jadi, harga kos ikan bawal, harga kos udang, lepas itu, harga jual ikan bawal, harga jual udang. Kita kena tulis dekat sini. Tulis harga jual. Harga jual ikan bawal. Jadi, harga jual ikan bawal adalah RM25. Seterusnya, harga kos ikan bawal. Harga kos ikan bawal RM20. Tulis, harga kos ikan bawal RM20 ringgit. Seterusnya, harga jual udang RM18. Seterusnya, harga kos udang ialah RM15. Okey, ini yang diberi dalam Soalan seterusnya, kira peratus keuntungan. Jadi, yang ini dekat perlu dicari ataupun ditanya. Soalan suruh cari, peratus keuntungan. Peratus ke, keuntungan bagi jualan 1kg setiap makanan laut itu. Jadi, kamu kena cari peratus keuntungan ikan bawal dan udang. Peratus keuntungan ikan bawal dan udang. Bermakna kamu kena buat dua pengiraan. Okey, seterusnya, merancang strategi. Operasi apa kita kena guna ayat matematiknya. Jadi soalan suruh cari peratus keuntungan. Okey, untuk cari peratus keuntungan, kamu kena cari untung dulu. Jadi tengok dekat sini. Untuk mencari untung, harga jual tolak dengan harga kos. Jadi operasi yang terlibat adalah operasi tolak. Okey, ayat matematiknya untuk mencari untung, harga jual tolak dengan harga kos. Jadi, kita tulis dulu ikan bawal. Ikan bawal, okey. Kita nak, kira untung ikan bawal Sama dengan Harga Harga jual tolak dengan harga kos Harga jual ikan bawal ialah RM25 Tulis RM25 Tolak dengan Harga kos Harga kos ikan bawal ialah RM20 Okay, sama dengan Seterusnya Udang kamu kena cari untung. Okey. Untuk mencari untung, harga jual tolak dengan harga kos. Harga jual udang ialah RM18. Tulis RM18 tolak dengan RM15. Okey. Harga jual tolak dengan harga kos. RM18 ini adalah harga jual tolak dengan harga kos. RM15 ini adalah harga kos. Sekarang, kita kena selesaikan dua-dua ayat matematik ini dekat sini. Kita selesaikan dulu ikan bawal. Jadi, RM25 tolak dengan RM20. Okay, 5 tolak sifar, 5. Sini sifar. Jadi untung ikan bawal sama dengan lima ringgit. Seterusnya kita kena cari untuk udang pula. Jadi 18 ringgit tolak dengan 15 ringgit. 8 tolak 5, 3. 1 tolak 1, sifar. Okey, jadi untung udang ialah 3 ringgit. Sekarang kita dah cari dah untung untuk ikan bawal dan untung untuk udang. Tapi soalan suruh cari, kira peratus keuntungan. Kita belum jawab lagi soalan daripada masalah ini. Jadi kita kena cari peratus keuntungan. Untuk mencari peratus keuntungan, untung per dengan harga kos darab dengan 100 peratus. Jadi sini tak cukup tempat, cukup tulis dekat kertas baru. Kita cari dulu peratus keuntungan Ikan bawal. Jadi, untuk mencari peratus keuntungan, untung kena bahagi dengan per dengan harga kos darab dengan seratus peratus. Jadi, untung ikan bawal ialah lima ringgit. Tulis. Lima ringgit. Per dengan harga kos. Harga kos ikan bawal ialah RM20. Per dengan RM20. Darab dengan 100%. Jadi, sini boleh per dengan 1. Sifar boleh potong. 1, 1. Okey, 5 x 10. Tulis 5 sifar dekat belakang. Okay, darab dengan 10, kita boleh terus darab, macam ni. 5 kali 10, 50. Per dengan 2 kali 1, 2. Jadi, yang ini kita tukar jadi ayat matematik bahagi. 50 bahagi 2. Kita selesaikan dalam bentuk lazim. Jadi 2 kali 2 4 Tolak 5 tolak 4 1 Jadi Sifar ni turun Okey, 5 kali 2 10 Tolak Sifar Sifar Ok Jawapannya 25 Peratus Mesti tulis Tanda peratus ni Sebab kita cari peratus keuntungan ikan bawal. Kita dah jawab satu soalan, tapi soalan suruh cari apa? Kira peratus keuntungan bagi jualan setiap makanan laut itu. Kita baru cari untuk ikan bawal, kita kena cari untuk udang pula. Jadi kita buat dekat belakang. Peratus keuntungan udang jadi sama macam tadi untuk mencari peratus keuntungan untung bahagi dengan harga kos darab dengan seratus peratus. Jadi untung untung udang ialah tiga ringgit tulis dekat sini RM3 per dengan harga kos udang harga kos udang ialah RM15 tulis per dengan 15 darab 100 peratus Okey, per dengan 1 Okay, kamu boleh potong secara bersilang. RM15 dengan RM100 ni. Tapi, kamu tutup dulu sifar ni. Ada RM15 dan RM10. Okay, buat petang macam ni. Abaikan dulu sifar ni. Jangan tengok lagi sifar ni. RM15 dan RM10 ni ada dalam sifar 5. Okay. 1 okay, 5 5 2 kali 5, 5, 10 okay, 1 kali 5, 5 2 kali 5, 10 3 kali 5, 15 Jadi potong 15 ini Tulis 3. Yang ni pula. 1 kali 5, 5. 2 kali 5, 10. Potong yang ni, tulis 2. Sifar ni tulis dekat atas. Okey. 3 kali 20. Jadi, tulis 20 kali 3. Sifar kali 3, sifar. 2 kali 3, 6. Jadi, sini dapat 60. Per dengan 3 kali 1, 3. Tukar jadi ayat matematik bahagi RM60 bahagi 3 Selesaikan dalam Bentuk lazim bahagi Jadi 2 x 3 6 Tolak 6 x 6 Sifar Sifar ni naik dekat atas Jadi jawapannya adalah 20% peratus. Jadi peratus keuntungan untuk udang ialah 20%. Okey, kita tengok balik. Okey, soalan suruh cari apa? Peratus keuntungan. Okey, soalan dah bagi dah harga jual untuk ikan bawal, harga jual untuk udang, harga kos untuk ikan bawal pun dah ada, harga kos untuk udang pun dah ada. Tengok dekat sini, harga jual ikan bawal ialah RM25, harga kos ikan bawal RM20. Harga jual udang RM18. Harga kos udang RM15. Okey. Pertama sekali untuk mencari peratus keuntungan kita mesti tahu untung dulu. Okey. Kita kena cari untung dulu. Untuk mencari untung. Harga jual tolak dengan harga kos. Okey. Sini kita kena buat dua pengiraan sebab sini ada dua makanan laut. Kita kena buat asing-asing untuk Um, ikan bawal secara asing Untuk udang secara asing Pengiraan secara asing Jadi untuk mencari untung ikan bawal RM25 ini Kena tolak dengan RM20 okay, Untuk mencari untung Seterusnya Untuk mencari untung udang pula RM18 kena tolak dengan RM15 Sebab Untuk mencari untung harga jual Tolak dengan harga kos Selepas kamu uh, selesaikan Dalam bentuk lazim tolak dah dapat berapa untungnya secara asing dah dapatkan. Okey, untuk ikan bawal dah dapat RM5, untuk udang dah dapat RM3. Okey, dah dapat untung dah. Okey, so, kita belum jawab lagi soalan sebab soalan suruh cari peratus keuntungan. Tengok dekat perkataan ini. Peratus keuntungan. Okey, peratus keuntungan. Soalan bukan suruh cari untung, ingat. Kalau kamu berhenti setakat ni, kamu belum jawab lagi soalan ini. Sebab soalan suruh cari peratus keuntungan. Kamu ambil dua-dua untung ini, kamu kena cari dengan menggunakan yang ini. Untuk cari peratus keuntungan, untung per dengan harga kos darab dengan seratus peratus. Okay. Peratus ikan bawal. Kita dah cari dah. Macam ni. Okay. Untung ikan bawal tadi berapa? RM5 kan? RM5 per dengan Harga hasal, harga kos RM20. Okey, 5 per 20 darab dengan 100% peratus untuk mendapatkan berapa peratus keuntungannya. Jadi, peratus keuntungan untuk ikan bawal ialah 25%. Peratus. Seterusnya, untuk udang. Uh, udang untungnya sebanyak RM3. Okey, jadi harga hasal ataupun harga kos udang ialah RM15. Jadi 3 per 15 darab dengan 100 peratus untuk mencari berapa peratus keuntungan untuk udang. Jadi peratus keuntungan untuk udang ialah 20 peratus. Jadi jawapannya adalah untuk ikan bawal sama dengan 25 peratus. Untuk udang pula 20 peratus. Jawapan terakhir mesti bagi dalam peratus. Kalau kamu tak tulis peratus, jawapan kamu salah. Sebab soalan suruh cari kira peratus keuntungan. Baik, murid-murid. Sekarang kita lihat soalan yang ketiga. Okey, kalau baca soalan penyelesaian masalah, kamu mesti kena gariskan perkataan yang penting. Okey, kata kunci yang penting perlu digariskan. Okey, pertama sekali kita lihat dulu jadual ni. Okey, barang, televisyen, harga kos RM11,600 seterusnya harga jual RM13,900 seterusnya perabot harga kos RM18,500 harga jual kita tak tahu Okey, sekarang kita baca soalan ni syarikat tuah mendapat untung jualan perabot yang sama dengan untung jualan televisyen Okey, gariskan perkataan yang penting syarikat tuah mendapat untung jualan perabot yang sama dengan untung jualan televisyen. Okey, bermaksud untung dua-dua ini adalah sama. Berdasarkan jadual di sebelah, berapakah harga jual perabot itu? Okey, berapa harga jual perabot itu? Bermakna kamu kena cari harga jual. Sekarang, membaca dan memahami soalan. Apa yang diberi dalam soalan itu? Yang pertama adalah okay, Untung jualan perabot Sama dengan untung jualan televisyen Untung Perabot Sama dengan Untung Televisyen Yang seterusnya apa yang diberi dalam soalan adalah harga kos televisyen, harga jual televisyen, harga kos perabot. Jadi sini dah ada, tak perlu dah tulis dekat sini. Seterusnya, perlu dicari ataupun apa yang ditanya dalam soalan itu. Berapakah harga jual perabot itu? Jadi kamu kena cari harga jual perabot. Kita tengok balik nota tadi. Untuk mencari harga jual, harga kos tambah dengan untung. Soalan suruh cari harga jual. Harga jual perabot. Okey, dekat sini tempat kosong kan? Okey, yang inilah kita kena cari. Harga jual perabot. Untuk cari harga jual, harga kos tambah dengan untung. Harga kos ni tambah dengan untung. Tapi dekat jadual ni ada harga jual je. Tapi soalan dah cakap dah. Untung jualan perabot adalah sama dengan untung jualan televisyen. Bermakna kita kena cari dulu untung televisyen sebab untung televisyen dan perabot adalah sama. Kita tambah skip jadual ini. Kita kena cari dulu untung. Tulis sini untung. Sebab apa kita kena cari untung? Untuk cari harga jual, harga kos kena tambah dengan untung harga kos kena tambah dengan untung. Sekarang untung perabot dan televisyen adalah sama. Kita boleh cari dulu untung televisyen. Untuk mencari untung televisyen, harga jual tolak dengan harga kos. Harga jual ini tolak dengan harga kos. Jadi operasi yang pertama adalah tolak. Tulis tolak. Okey. Seterusnya, ayat matematik. Harga jual tolak dengan harga kos. Jadi, RM13,900 tolak dengan RM11,600. RM11,600 tolak dengan... Maaf. RM13,900. Okay. Ini nombor besar kan? Tulis nombor besar dulu. 13900 ringgit tolak dengan 11600 ringgit. Sebab untuk mencari untung harga jual tolak dengan harga kos. Harga jual tolak dengan harga kos. Sekarang kita selesaikan dulu yang ini. 13900 ringgit tolak dengan Enam ratus. Okey. Sebelah ribu enam ratus ringgit. Sifar tolak sifar. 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 Sembilan tolak enam. Tiga. Tiga tolak satu. Dua. Satu tolak satu. Sifar. Jadi. Yang ini adalah. Untung. Tulis dekat sini. Dua ribu tiga ratus ringgit. Untung televisyen adalah. Dua ribu tiga ratus ringgit. Jadi soalan dah cakap. Untung jualan perabot sama dengan untung jualan televisyen. Jadi, 2,300 juga boleh tulis dekat sini. Sebab, untung jual jualan dua-dua barang ini adalah sama. Jadi, sekarang dah dapat dah untung untuk dua-dua uh, barang ini. Untung untuk televisyen, televisyen pun dah dapat. Untung untuk perabot pun dah dapat. Sekarang boleh cari dah harga jual. Untuk mencari harga jual, harga kos tambah dengan untung. Harga kos yang ini tambah dengan yang ini. Operasi yang kedua adalah operasi tambah. Okey. Sekarang yang ini tambah dengan yang ini. Okey. Kita tulis dulu nombor besar. RM18,500. Tambah dengan RM2,300. RM2,300. Okey. Sifar. Tambah sifar. Sifar sifar 5 tambah 3, 8 8 tambah 2, 10 Satu pi atas Di sini 2 Jadi harga jual perabot ialah RM20,800 Tulis di sini RM20,800 Baik murid-murid Sekarang kita lihat soalan yang seterusnya Gambar menunjukkan harga jual 5 kotak coklat Gariskan harga jual 5 kotak coklat Tau Lim membeli 100 kotak coklat itu. Dia membeli 100 kotak coklat. Kemudian dia menjual sekotak coklat itu dengan harga RM16. Dia jual sekotak coklat dengan harga RM16. Berapakah jumlah keuntungan jualannya? Jadi kita kena cari jumlah keuntungan jualannya. Okay, yang pertama adalah 5 kotak sama dengan RM60 lima kotak enam puluh ringgit. Yang kedua beli seratus kotak. Yang ketiga, dia menjual sekotak coklat itu dengan harga RM16. Dia beli 100 kotak lepas tu dia jual semula 100 kotak itu dengan harga 1 kotak sama dengan RM16. Jadi tulis jual 100 kotak tapi jual sekotak dengan harga 16 ringgit. Okay, yang seterusnya, berapakah jumlah keuntungan jualannya? Kamu kena cari jumlah untung. Di okay, yang seterusnya, operasi. Okey, kita nak cari jumlah untung. Untuk mencari untung, harga jual tolak dengan harga kos. Sekarang kita dah tahu dia jual sekotak dengan harga RM16. Okey, sekotak sama dengan RM16. Iaitu dia jual. Jadi sekarang, dia beli sekotak dengan harga berapa? Tapi sini ada dah 5 kotak sama dengan RM60. Kita kena tahu sekotak dia beli dengan harga berapa. Harga kos dia berapa untuk sekotak. Jadi kita kena cari dulu sekotak sama dengan berapa. Sini ada dah 5 kotak sama dengan RM60. Sekarang kita kena cari untuk satu kotak dulu. Jadi, 60 kena bahagi dengan 5. Operasi yang pertama adalah bahagi. RM60 bahagi 5. Okey, sekarang kita selesaikan dulu yang ini. 60 bahagi 5. Jadi, 1 x 5, 5. 6 tolak 5, 1 Turunkan sifar 2 kali 5, 10 Sifar, sifar Sekarang kita dah tahu dah Untuk sekotak harganya RM12 Jadi, beli Sekotak RM12 Sekarang untuk cari untung, harga jual tolak dengan harga kos. Kita dah tahu dah. Harga kos sama dengan RM12 untuk sekotak. Lepas tu, harga jual RM16 untuk sekotak. Tapi dia beli 100 kotak. Dia jual pun 100 kotak. Okey. Untung sama dengan harga jual tolak dengan harga kos. Harga jual tolak dengan harga kos. Kalau kita ambil 16 ini tolak dengan 12, kita akan dapat untung untuk satu kotak je. Tapi dia jual 100 kotak. Dia beli 100 kotak, dia jual 100 kotak. Jadi mula-mula kita kena buat operasi tolak dulu. 16 tolak 12 dapat untuk satu kotak. Lepas tu kita kena cari untuk 100 kotak. Bila nak cari untuk 100 kotak, kita kena buat operasi darab. Okey, yang pertama Untung sama dengan harga jual tolak dengan harga kos. Kita ambil RM16 ni tolak dengan RM12. Jadi tulis saya matematik dulu. RM16 tolak... RM12. rm 6 tolak 2. 4. 1 tolak 1. Sifar. Jadi... Ini adalah untung untuk satu kotak. Jadi RM4 ini untung sekotak. Tengok balik dekat sini, dia beli 100 kotak, dia jual 100 kotak. Jadi RM4 ini kena darab dengan 100. Jadi ayat matematik yang ketiga adalah RM4 darab dengan 100. Kita selesaikan dekat sini Jadi, 4 x 100 dapat RM400 Jadi, jumlah keuntungan jualannya adalah RM400 Jawapannya, RM400 Baik murid-murid, sekarang kita lihat soalan yang seterusnya Encik Samad menjual tiga buah kamera model lama. Dia jual tiga kamera. Dia mengalami kerugian bernilai RM128 bagi jualan sebuah kamera. Dia rugi sebanyak RM128 untuk jualan satu kamera. Harga kos sebuah kamera itu ialah RM3,605. Harga kos untuk satu kamera... RM3,605. Hitung... Hasil jualan... Tiga buah kamera itu. Okay, sekarang kita tulis dulu yang diberi. Jual... Tiga... Kamera. Kedua... Rugi... RM128. Untuk satu kamera. Rugi... 128 ringgit untuk satu kamera. Yang ketiga, harga kos. Harga kos satu kamera ialah yang ini. seterusnya, perlu dicari hitung hasil jualan 3 buah kamera. Kamu kena kira hasil jualan 3 kamera. Yang seterusnya, operasi. Okey, sebelum itu kita tengok dulu yang ni. Rugi bermaksud harga kos lebih tinggi daripada harga jual. Harga kos lebih tinggi daripada harga jual. Sekarang, harga kos adalah RM3,605. Lepas tu, dia rugi sebanyak RM128. Okay, dia rugi sebab dia jual kamera itu lebih murah berbanding dengan RM3,605. Bermaksud, RM3,605 ini kena tolak dengan RM128 dulu. Okay, operasi yang pertama adalah operasi tolak. Sebab kita nak cari harga jual. Okey, sebab ini adalah harga kos. Tengok dekat sini. Harga kos sebanyak RM3,605. Ini ya, harga asal. Lepas tu dia rugi RM128. Dia akan rugi sebab dia jual lebih murah. Kita kena tahu berapa dia jual. Okey, sekarang untuk mencari satu kamera itu, okey berapa dia jual satu kamera tu? Kamu kena ambil yang ini tolak dengan RM128. Bila kamu tolak, kamu akan dapat harga jual untuk satu kamera. Tapi, soalan suruh cari untuk tiga buah. Okey, lepas tolak, kamu kena darab dengan tiga. Okey, sekarang kita selesaikan dulu yang ni. Okey, ni tak boleh tolak. Kena pinjam dari sini. 15 tolak 8, 7. 9 tolak 2, 7. 5 tolak 1, 4. Ini 3. Dapat 3,477 ringgit. Ini adalah harga jual satu kamera. Tapi soalan suruh cari untuk 3 kamera. Ambil yang ini, darab dengan 3. jadi darab 3 7 x 3, 21 7 x 3, 21 tambah, tambah 2, 23 4 x 3, 12 12 tambah 2, 14 3 x 3, 9 9 tambah 1, 10 jadi ini adalah hasil jualan 3 buah kamera 10431 ringgit. Baik, murid-murid, sekarang kita lihat soalan yang seterusnya, soalan terakhir. Jadual di bawah menunjukkan harga tiga barang di kedai P dan Q. Kamu gariskan harga tiga barang di kedai P dan Q. Razak membandingkan harga di kedua-dua kedai. Razak membandingkan harga di kedua-dua kedai. Dia membeli setiap jenis barang di kedai yang menawarkan harga yang lebih rendah Dia beli setiap jenis barang di kedai yang menawarkan harga yang lebih rendah ataupun murah okay, Jadi, kita bulatkan dulu barang-barang uh, Razak Jadi, TV LED, tengok dekat sini, yang mana murah? Okay, yang ni murah kan? Dia beli dekat, dekat kedai P Okey, seterusnya pembersih udara. Dia tengok yang mana murah, dia beli dekat sini. Okey, seterusnya set i Okey, antara dua ni, kedai Q lah murah. Jadi, dia beli yang ni. Okey, dia membeli setiap jenis barang di kedai yang menawarkan harga yang lebih rendah. Jadi, Razak beli yang ni dekat sini, dekat sini dan dekat sini. Seterusnya, Ramu pula membeli setiap jenis barang di kedai Q. Ramu... Beli setiap jenis barang di kedai Q. Dia beli TV LED dekat kedai Q. Pembersih udara dekat kedai Q. Set Wi-Fi dekat kedai Q. Okey, berapakah beza perbelanjaan antara mereka? Jadi, kamu kena cari beza perbelanjaan. Okey, yang diberi adalah... Yang pertama, harga tiga barang. Harga tiga barang di kedai P dan Q. Okey, Razak beli dekat kedai yang menawarkan harga yang murah. Jadi, kamu tulis Razak. Lepas tu, barang-barang yang dibeli oleh Razak. Okey, kamu tulis harga pun sudah cukup. Kamu tulis, okey, TV LED. Okey, harganya RM9,888. Tulis. Seterusnya, yang ini. Seterusnya yang ini. Okey. Yang seterusnya adalah ramu. Okey, ramu. Beli setiap jenis barang di kedai Q. Kamu ambil yang ni, yang ini dengan yang ini. 10670 ringgit. Okey, 999 ringgit. Seterusnya 3866 ringgit. Berapakah beza perbelanjaan? Kamu kena cari beza perbelanjaan. Okey, operasi yang terlibat. Beza perbelanjaan. Kalau nak cari beza, kamu kena gunakan operasi tolak. Tapi sebelum itu, perbelanjaan, beza Berapakah beza perbelanjaan antara mereka beza perbelanjaan mereka. Jadi kamu kena cari dulu berapa perbelanjaan mereka. Jadi kamu kena tambah nombor yang ni semua untuk Raza, untuk Ramu kamu kena tambah yang ni semua. Jadi operasi yang pertama adalah operasi tambah, kamu tambah yang ni semua dapat satu jawapan, tambah yang ni semua dapat satu jawapan, lepas tu kena cari beza kamu kena gunakan operasi tolak. Okey, kamu dapat jawapan yang ini. Dapat jawapan yang ini, kamu kena tolak. Jadi, operasi yang kedua adalah operasi tolak. Sekarang, ayat matematik. Kita tulis ayat matematik untuk tambah dulu. Okey, razak. Okey, yang ini. RM9,888 tambah RM999 tambah RM3,866 sama dengan seterusnya ramu 10670 ringgit tambah 999 ringgit tambah 3866 ringgit sekarang kita tambah raza dulu kamu ambil nombor ini dengan nombor ini dulu Tambah sembilan ratus sembilan puluh sembilan ringgit. Okey, lapan tambah sembilan tujuh belas. Satu tambah lapan sembilan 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 lapan belas. Satu di atas satu tambah lapan sembilan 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 lapan belas. Okey, dapat sepuluh. Okey, kemudian tambah dua nombor. Tambah dengan nombor yang ketiga ni. Tambah tiga ribu lapan ratus enam puluh enam. Okey. 7 tambah 6, 13. Satu pergi atas. 1 tambah 8, 9. 9 tambah 6, 15. 1 tambah 8, 9. 9 tambah, 9 tambah 8, 17. 1 tambah sifar, tambah 3, 4, 1. Ini adalah perbelanjaan razak. Okey, perbelanjaan razak. Sekarang kita kena cari perbelanjaan ramu pula. Sama macam razak, kita kena buat operasi tambah dulu. Tulis 10670 ringgit tambah okey 10670 ringgit tambah dengan 999 ringgit Sifar tambah 9, 9, 16. 1 tambah 6, 7. 7 tambah 9, 16. Ini 1, 1. Tambah dengan nombor ni pula. 3,866 tambah, okey, sembilan tambah enam lima belas, satu tambah enam tujuh tujuh tambah enam tiga belas, satu tambah enam tujuh tujuh tambah lapan lima belas, satu tambah satu dua dua tambah tiga lima satu ni turun. Jadi perbelanjaan ramu ialah lima belas ribu lima ratus tiga puluh lima ringgit. Sekarang kamu kena cari beza kamu kena gunakan operasi tolak iaitu ambil nombor besar yang ini tolak dengan nombor kecil iaitu perbelanjaan ramu tolak dengan perbelanjaan raza kamu kena buat operasi tolak okey kita buat dekat dekat sini okey perbelanjaan ramu sama dengan 535 ringgit. Razak 14,753 ringgit. Okey, ini adalah perbelanjaan Ramu, ini adalah perbelanjaan Razak. Kita kena cari beza antara antara mereka. Okey, beza perbelanjaan antara mereka. Jadi kita kena gunakan operasi tolak. Okey, kita tolak yang ni. Okey, 5 tolak 3, dapat 2. Ini pinjam. 13 tolak 5, 8. Okey. 14 tolak 7, 7. 4 tolak 4, sifar, sifar. Jadi, beza perbelanjaan. Mereka ialah RM782. Baik murid-murid, ini adalah sedikit latihan untuk murid-murid. Murid-murid boleh jawab soalan-soalan ini berdasarkan apa yang kita belajar dalam video ini. Sekiranya murid-murid masih tak faham, sila ulang balik video ini. Baik murid-murid, sekiranya murid-murid faham apa yang cikgu ajar dalam video ini, jangan lupa klik subscribe dan bell button. Sekiranya murid-murid suka video ni murid-murid boleh klik like kalau murid-murid tak suka video ni boleh klik dislike dan beri pendapat dekat ruangan komen sekian terima kasih